Sampai ngambak tuh kecek. Mana keceknya? Kali buti dah. Oh. Bila buti? Habis kau dah. Buti nak pergi mana, Mah? Pidiki. Pidiki mana? Jeli. Yolah. Yolah. Ipak eh. Kaki. Waktu Omar tak rindu ke? Rindu. Rindu ke apa, Mah? Habis Mah. Lagi? Lagi. Habis Wang. Lagi. Lagi. Habis Mah. Lagi. Jangan buat ini. Jangan buat cai yang ini. Lagi. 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 Jangan li. Lagi. Jangan dah. Lagi. Jangan sah. Jangan sah. Jangan sah. Lagi. Jangan ming. Lagi. Lagi. Omar sedih tak? Sedih. Sedih. Jengi tak? Jengi. Bila jengi? Ah, nanti yang tak ada jengi. Jengi kali nak. Ngalang. Bau buat muka sedih kan? Muka sedih kan? Mana ni saya? Mana? Mana tu? Ndi? Tia? Tidak biar kita ambil budak-budak. Jangan malam ni. Tia ulo. Lagi? Musa ulo. Aku tahu ya. Tia? Tia. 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 Tia.